Assalamualaikum, kita akan sambung tutorial Google Classroom untuk guru-guru. Item seterusnya, Kalendar Kelas. Okey, jika kita pergi pada classroom kita, Google Classroom, dan kita pilih button burger tu, kita boleh pergi pada kalender dan klik saja, kita akan dapat page ni, kalender dan kita boleh ubahlah sebab dia seminggu-seminggu saja. Kalau nak tengok, ada tak assignment yang due dalam masa terdekat dan sebagainya. Misalnya, kelas, mungkin spesifik kelas, sebab ini semua kelas yang saya buat untuk share sahaja, jadi tak adalah apa-apa deadline, tapi kelas sebenar saya kemungkinan begini. Okay, so bergantung pada kelas mana, kita boleh pilih lah, right? Begitu. Okay, seterusnya tambah bahan. Okay, untuk tambah bahan, kita hanya perlu pergi pada kelas kita. Okay, katalah saya buat kelas math tadi tu. Saya nak pergi pada classwork dan create bahan. Material lah untuk rujukan, okay? Jadi kat sini kita boleh pilih salah satu topik. Contoh algebra ke. Sila rujuk bahan ini sebelum kelas pada 1 hari bulan Februari. Contohlah. Okay? Lepas tu kita klik add dan kita boleh pilih bahan kita tu kita nak attach daripada mana sumbernya. Adakah daripada drive kita ke dalam bentuk PDF ataupun link kita ada website ke, okay? File daripada komputer kita ataupun YouTube. Kalau YouTube kita boleh cari saja, contoh algebra overview misalnya. Okay, so kita boleh klik dan link tu akan ada di bawah. Okay? Alright, dan seterusnya kita boleh pilih sama ada kita nak dedicate pada semua student, kalau ada 20-50 ke, ataupun kita nak pilih spesifik sahaja. Boleh je pilih untuk student yang ada, mungkin kita ada 2 group dalam kita punya kelas yang agak lemah ataupun sederhana, yang advance. Jadi yang ini mungkin rujukan untuk yang advance sahaja, contohlah. Okay? Dan ini topik, kalau kita dah create topik, kita boleh klik kat sini, topik 1.0 algebra. Optional lah benda-benda ni, okay? Alright, untuk kita post pula, kita boleh pilih post sama ada instantly. Kalau kita klik post, dia akan jadi immediate. Ataupun kalau kita nak delay, kita takut banyak sangat notifikasi yang student kita dapat pula. Email yang dia pula dapat daripada pelbagai kelas, pelbagai cikgu. Jadi kita tak nak dia baca ni terlampau awal ke, ataupun dia termiss terlepas pandang. Jadinya kita postkan dia kemudian, iaitu kita schedule. Bila kita nak benda ni post, material ni dipostkan, okay? Available di dalam kita punya Google Classroom kita, dan juga kemungkinan dia akan dapat juga dia punya notification dalam bentuk email lah. So bila? Katalah saya nak murid saya baca sebelum 1 hari bulan Februari, jadi saya nak paling lewat lah, saya bagi 29. Okay? Pukul berapa? Schedule. Jadi dia akan dapat bahan ni dan notification ni available 29 Januari 8 pagi nanti. Oleh sebab dia tak visible lagi pada learners, colornya pun dikelabukan lah, digreykan. Okay? So maksudnya pelajar tak nampak lagi, dia belum visible lagi. Tapi kalau saya create material yang instantly, katalah apa benda, teori apa-apa. So yang ini kalau saya post bahan ni instantly, okay, sekiranya kita post instantly, dan kita tak bubuh topik tadi kita tak bubuh dia under algebra, dia akan terus pop up di sini. Okay? Dan kita nampak colornya pun terang, bermaksud pelajar boleh terus nampak dah posted. Okay? So ini kita boleh susun balik sebenarnya, kita boleh drag dan bawa ke bahagian algebra ataupun chapter lain lah. Boleh je kita movekan dia, edit, delete ataupun copy link. Okay, penting juga untuk kita tahu, katalah kita nak edit ni tadi kan. Penting juga untuk kita tahu yang kita boleh dedicate pada subjek pada kelas-kelas lain. Kita boleh tekan ni dan kita boleh ada drop down menu untuk kelas-kelas lain juga. So kita boleh klik lah, katalah kita ada math untuk tingkatan ni ataupun kelas ni kan, kelas 5A, kelas 5B contohnya. So kita boleh klik beberapa kelas. Okay, sekiranya kita post jenis lain iaitu question ataupun material ataupun assignment dan sebagainya, dia ada ikon lain-lain Jadi kalau assignment kita akan nampak di tepi ni bentuk dia macam ni lah. Okay, berubah-ubah. Okay, bergantung pada jenisnya. Okay, terima kasih.